Lauk bang. No problem dia dia. Full in stereo. Nanti datang tu ambil contoh tu pop betul tu. Nama apa mana satu tunggul sana tu. Kita mau ambil side tu. Ah, ada satu. Apa? Tunggul. Tahori sekalak ben, oh deh ni guys, hello. Ya kui. Deh ni kita tahori bagi. Makau sudah sekalak ke kader dah. Dub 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 dub. Okay, up. Bus, eh? Bus, ini ya. Bus, kanan.